2023, kami telah mendapat bahagian PKPC telah mendapatkan bantuan dari SPMB sebagai peneraju projek untuk melaksanakan sebanyak 22 unit rumah baru. Rumah yang sedang dibina ini semuanya mempunyai 3 bilik dan 2 bilik air. Saya juga meninjau kerja-kerja naik taraf perkarangan dan kawasan dalam gelanggang Badminton, Kampung Baru Sungai Buloh yang telah pun diluluskan peruntukan sebanyak RM100,000. Dan ini adalah sebahagian dari projek naik taraf yang telah pun kita luluskan dan sempurnakan pada hari ini. Hari ini juga, saya ingin mengumumkan KPKT telah menyalurkan peruntukan sebanyak RM3.26 juta untuk 23 projek pembangunan di kampung-kampung baru seluruh daerah Sungai Siput seperti kerja-kerja menurap semula jalan, naik taraf longkang, menukar baru bombong, memasang siling, menaik taraf Dewan Orang Ramai serta tukar lampu LED. Pada hari ini juga, saya ingin mengumumkan kelulusan peruntukan sebanyak RM475,000 untuk naik taraf pasar awam Sungai Buloh. Dan sebenarnya sebelum saya datang, kerja pun sudah siap. Ini menunjukkan betapa tingginya prestasi Majlis Perbandaran, Majlis Daerah serta pegawai-pegawai kita yang sentiasa sedia bersiap sada untuk berbakti, berkhidmat dan berjasa. Selain daripada itu, hari ini kita juga memberikan RM200,000 untuk membaik pulih Dewan Sungai Siput. Yang kedua, RM50,000 untuk menaik taraf lampu jalan jenis SON 250 watt kepada LED 150 watt di Taman Sungai Buloh, Westlake, Sungai Siput. Ketiga-tiga projek ini berjumlah RM725,000. Bagi projek-projek pembangunan lain yang akan turut dilaksanakan oleh Majlis Perbandaran Kuala Kangsa, KPKT telah meluluskan peruntukan sebanyak RM3.92 juta untuk 16 projek